Okay, assalamualaikum geng. Kita bersama MSH Global Empire lagi sekali. Hari ni kita buat, kita tambah satu jajan lagi dekat host kita, host favourite kita, iaitu light kit daripada Traxxas sendiri. Okay, sebelum ni kita pakai LED tapi yang DIY. Kali ni kita try pula, kita sumbat yang proper lah, yang memang officially launched by Traxxas untuk Traxxas host. Dia pakai light kit ni depan belakang sekali. Ni depan, ni belakang Belakang dia tengok front bumper, lepas tu rear bumper ada lampu ni. Dalam bumper dia built in. So macam sebelum ni kita pakai, cabut-cabut kalau korang pasang kat video-video bashing. So dia ada bagi 3 volt power supply sekali dalam tu, lepas tu power tap, lepas tu front bumper dengan rear bumper lampu lah. Dia plug and play dan juga sangat kemas. Sebab tu kita nak masuk yang original by Traxxas. Harga dia dalam 200 lebih tapi berbaloi lah. Okay, jom kita start unboxing Traxxas host punya light kit High Intensity Host Offroad Light Kit by Traxxas Original. Okay, so ni dia punya seal. As usual, Traxxas punya seal. Kita tak nak buka, kita nak potong je sebab nak guna. Okay, so 1 2 3 4. Okay, dah potong. So jom kita buka. Jeng jeng jeng. Nice packaging. Manual dulu dia bagi. Okay, color manual color Okay, nice. Dia dah bagi cara sambungan dia. Kat sini dia letak dia punya LED punya modul sebelah receiver, sebelah servo. Okay, bumper dia bagi set dengan light kit. Lepas tu connection dia dah cerita kat sini. Inilah connection dia. Maksudnya LED ni akan sambung dekat accessory power supply ni. Maksudnya modul dia, modul tu akan pergi dekat connector ke bateri. So connector tu maksudnya lipo supply kat modul tu dengan supply kat IC. Dia terus tap dekat power terus, bukannya dekat receiver. Sebab dia terus lipo masuk, lipo tu pergi kat IC kan. So dia pergi dekat step down. Kalau lipo tu 3S, dia step down ke 3V, 3V sebab dia ada cerita kat sini. Modul dia 3V je. So LED ni sangat low voltage, dia tak sedut bateri korang sebab dia 3V saja. Okay, so dalam ni jom kita tengok. Ada connector Traxxas which is kita takkan pakai, tapi kita still pakai lah kabel dia. Kita akan tukar ke ST60 ke apa, tengok nanti. Dia tap macam ni je. Lepas tu ada bumper belakang. Bumper belakang dia nak solid. Siap dengan LED kat dalam, berat ni. Memang berat, solid gila. Kalau compare standard pun berat. Okay, ni kabel dia. Lepas tu bumper depan, bumper yang bakal calar, langgar member punya RC nanti. So lampu duduk dalam so langgar pun tak kena kat LED. Nampak? Ni akan langgar granite, dia akan langgar typhoon apa macam? PLR. Okay, takde lah. Okay, so ni lampu dia. Nak kalau langgar pun light kit kat dalam, LED kat dalam, tak kena. Ni kabel dia. Okay, then ni ada modul. Ni power supply. Power supply 3V, dia step down lah daripada bateri tadi. Nampak. So lipo akan sambung ke, dia akan tap daripada lipo terus sambung kat sini, connector dia. Okay, connector ke sini terus. Nampak. Okay, so ni modul dia. So ni bumper depan belakang lah. LED depan, LED belakang, tap daripada sini. Okay, so ada 3 barang dalam ni manual, lepas tu 3 barang dalam ni modul, bumper belakang, bumper depan, siap lampu. Okay, jom pasang. We'll be right back.
potong buku kucing macam ni angkat. Nampak on the pink oh, tapak kaki dia tekan je. Nampak. Ting, nampak. Ting. Ah dia keluar. So boleh lah potong. Nampak. Sebelum ni tak keluar ni coklat ni. Korang tekan. Ha dia keluar. Tu je habis. So lampu dah siap pasang. Okay, tu betul ke dia punya modul step down ni, controller modul dia. Kita letak kat sini memang eh, tempat dekat skru eh. Dekat semi chassis memang dah lubang, kau letak ikat di skru. Okay, lepas tu lampu depan, lampu belakang punya wire dah siap. Dan ni ikut korang boleh kemaskan ikut security lah. So sini lampu depan wire dah kita dah suruh tepi. Ni ikut tepi, lampu belakang suruh bawah ni wire. Okay, berkat. Okay, dah suruh, siap. So yang ni untuk kipas lah boleh banyak ni. So ni korang abadikan sebab kalau standard tak ada, kita just tambah. Okay, lepas tu on eh. On dia kat AC je sebab kita tap kat AC. Okay dah on. So ni lampu dia depan, lampu belakang. Okay eh, kemas belakang. So kita sarang bodi, tengok memang tak nak. Untuk kat kek handsome depan. So kita pusing belakang eh. Belakang kena. So lampu dia mesti lah belum terang. Sebab tak ada masalah cabut lah depan ni. Bashing tanpa rasa risau. Okay, gini tanpa risau. Gini tak boleh lah depan ni. Cun. So kalau korang berminat boleh contact agensi Global Empire di nombor bawah 010-988-2013. Alright, stay tuned untuk video bashing dengan lampu ni.